Hadis ke-200 Wa'an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qal qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam inna mimma adraka an-nasu min kalamin nubuwah idza lam tastahi fasna' ma syi'ta. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya ungkapan yang telah dikenal orang-orang dari ucapan nabi-nabi terdahulu adalah jika engkau tidak malu, perbuatlah apa yang engkau suka. Pertama sekali kita kenal Ibnu Mas'ud. Ada empat ibnu, nabi didik dia. Ibnu ni namanya Abdullah. Ibnu Mas'ud ada empat nama Abdullah, salinkan untuk ilmu kita. Pertama Abdullah bin Umar, Ibnu Umar kalau kita dengar nama dia. Kemudian Abdullah bin Abbas, kalau kita dengar Ibnu Abbas. Kemudian Abdullah bin Zubair, Ibnu Zubair. Dan yang keempat Abdullah bin Mas'ud, Ibnu Mas'ud. Sekali lagi, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Zubair, dan Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud. Jadi maksudnya empat orang Abdullah ni dia adalah yang Nabi didik, dan empat-empat ni jadi orang hebat. Abdullah bin Mas'ud ni orang yang mengislamkan Taif. Makamnya ada di Taif, okay. Abdullah bin Abbas makamnya berada di Syam, di Syria, Syam, okay. Abdullah bin Zubair makamnya dekat Mekah, syahid ketika mempertahankan kota Mekah. Abdullah bin Umar makam dekat Syria. Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas makam dekat Palestin, dekat sekitar Jerusalem sana tu. Empat-empat jawab hebat. Jadi Wa'an Ibn Mas'ud, bani Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, dia berkata bahawa nabi-nabi terdahulu konsisten ada perkataan yang diwariskan kepada umat-umat dia, dan nabi ucapkan sekali lagi kepada umat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu idza lam tastahi fasna' ma syi'ta. Kalau kau tak malu, kau buatlah apa yang kau nak. Maknanya ada sifat malu ataupun nilai malu, muru'ah ataupun maruah kita panggil, membuat benda-benda yang rendah nilainya, di sisi agama, di sisi masyarakat, maka kalau kau tak malu, kau buatlah apa yang kau nak. Kalau tak ada sifat malu tu, sebab malu tu sebahagian daripada iman. Malu tu yang akan menjaga, malu tu yang akan menjaga kita punya maruah, maruah diri. Kalau tak malu macam itulah, orang tak ada panduan hidup. Orang kalau tak ada panduan hidup ni, saya selalu cakap kat budak-budak muda yang kata apalah Islam susah lah, saya faham juga daripada point of view mereka, daripada satu sudut. Apa dia? Setengah-setengah ustaz, dia nampakkan Islam ni adalah no-no-religion. No-no-religion maksud semua tak boleh. Tak boleh macam ni, tak boleh macam ni, tak boleh macam ni, tak boleh macam ni. No-no-religion. Jadi dah anggap susah lah. Dia tak, okey, tak boleh macam ini. Yang boleh macam mana? Dia tak dibimbing orang. Ini setengah-setengah, setengah-setengah dia. Jadi digambarkan Islam ni no-no religion. Jadi susahlah Islam. Saya tak boleh je. Kita kena bimbing. Okey, ni tak boleh. Yang boleh macam mana? Cakap, kalau kita cakap ke anak kita, ke cucu kita, abang jangan manjat-manjat. Okey, kalau tak manjat-manjat apa? Berguling pula ke? Berguling kena marah juga. Abang jangan berguling. Apa itu? Abang jangan berjenjit-jenjit. Jangan jenjit-jenjit pun tak boleh. Apa yang boleh? Abang boleh manjat-manjat tapi bukan dekat rumah. Maknanya nak manjat, jom. Nanti nenek ajak tempat manjat betul-betul. Nampak dia ada guide, kan? Kalau tak no-no religion, susah lah. Saya kalau jumpa budak-budak muda macam ni, saya kata, okeylah. Paling kurang lah ya, kalau awak tak rasa susah, paling kurang hidup kita ni kena ada satu base dia. Kalau rasa susah Islam ni, kita cerita budak yang dah start free thinker, kalau saya terus tak boleh macam ni, sama juga ustaz ni no religion juga, kan. Okey, paling kurang base tu adalah undang-undang. Okey, kita fokus pada Malaysia. Dekat Malaysia ni ada dua jenis undang-undang, undang-undang sivil dan undang-undang mahkamah syariah. Paling kurang respect undang-undang. Kalau tak mau rasa susah, respect undang-undang. Kalau awak rasa, saya suruh cakap, macam soalan, saya, hidup saya ikut saya lah.
ikutlah, ikut saya nak buat apa, ikutlah. Yalah, apa nak sibuk-sibuk pula kan. Kan? Hormatlah hak kebebasan saya. Kalau orang tak ada langsung dia punya base pemikiran Islam, undang-undang ke tak ada, kita akan tengok nanti apa kata Quran. Allah sebut benda tu. Ra'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Nanti kamu akan lihat, lihatlah orang yang akan mempertuhankan hawa nafsunya sebagai Tuhan. Dia tak ada base, sebenarnya dia akan bertuhankan hawa nafsu. Kan? Itu kita kena faham. Maksudnya, kalau tak pun, paling kurang undang-undang ada dekat Malaysia. Respect tu. Kalau tak, nanti kita akan tengok suka-suka dia. Ha, itu yang minum marak lah, berzina lah, apalah. Dia akan mempertuhankan hawa nafsu. Kalau kita pergi hutan sekalipun, kita cakap, ikut aku lah, aku nak buat apa, hak diri aku, hormatlah kan, hak kebebasan kita ni kan. Ha, kita pergi hutan, kau pergi baring kat busuk tu, ikut kau kan, aku pergi baring kat busuk tu. Kau pun tahu, hutan juga ada undang-undang dia. Ha, baring kat busuk, kejap lagi, kena gigit dengan semut busuk tu. Ha, kita bercakap, semut, ikut saya lah nak baring kat mana, hak saya. Ha, kau baring kat pula kat sarang tabuan tu. Kan? Kau tengok. Jadi hatta hutan pun ada undang-undang dia. Kan? Sebab tu kita ada base. Kalau tak ada base, kita tak akan ada maruah. Itu yang dalam hadis yang disebut, idza lam tastahi fasna' ma syi'ta. Kalau kau tak malu, kau buat apa yang kau nak. Mana kau tak ada base satu kehidupan.